So kat jalan ta ni tadi kita baru je bertakbir melalui WhatsApp bersama adik-adik. So ni dalam perjalanan. Buat live. nampak. Bukan IG live, Facebook live. Kita ni bersama-sama family. Apa? Tak ada siap je. Tak ambil, tak nampak. Jam. Ni traffic light ke apa? Kedai semua tutup nampak. Tak sempat nak cek baju Zafan. Ada orang tutup tu. Mana? Ni. Dalam tu jam memang kena. Dah pukul 10:30 memang tak ada orang tu. Okay, hai semua. Okay, sama raya, mak raya. Kita nak balik rumah ayah, rumah atuk. So nanti ada rezeki jumpa lagi. Sama raya. Bye. Ada ucapan raya pula. Alamak. Duduk elok. Polis. Oh tu ada ni jual. Polis. Set ke bawah. Oh tu ada baju Melayu lah. Oh boleh singgah. Oi banyaknya trafik. Baju Melayu tu boleh berhenti lah. Polis dah tak ada lah. Macam nak berhenti lah. Itu baju budak besar. Saya stress lagi. Baju besar. Mana tahu saya selit kat bawah kan? Selamat hari raya. Tak nak. Tahun ni tak dapat balik Malaysia. Sorry. Okay, kita dah hampir 4 minit live di jalan tak. Baby mana? Baby. Kalau ada okey. Di pelatawan baby okey. Di first time raya. Sekejap. Tidur.
Oh ni pet buka kapet. Siapa nak beli kapet? Kapet pun nak tutup dah. Nah, so nak cari baju Melayu ni tak ada ni, tak ada. Tu belah kiri ni masuk. Saya polis ni jaga kedai. Oi. Tak pasal. One way. Cepat. Saja nak tengok suasana di malam. Ah, kereta banyak juga ni. Waalaikumsalam. Ini depan ni Dataran Merdeka ni. Eh, dekat ni buka ke? Sebelah kedai Pak Haji buka kedai ni. Kenapa gambar Pak Lang macam buka buat pagi? Apa? Kanan ni Masjid Negara. Masjid Negara. Nampak? Okay. Masjid Negara. Nampak? Nampak? Polis. Okay. Kita stop dulu. Polis. Polis balik trafik.